Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan limpahan rahim dan rahmat daripadanya, kita dapat bersama-sama pada pagi ini bagi meneruskan pembacaan daripada kitab Al-Farqul Azim Baina Tanzihi wa Tajsim, yang di bawah pelajaran ilmu Tauhid. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala mengurniakan kepada kita keimanan yang sempurna kepadanya. Bismillahirrahmanirrahim. Sambungan muka surat 11. Hadza huwa madhhabus salafi rahimahumullahu ta'ala. Fahum yufawwiduna fil ma'na wa la yufassirun. Sebelumnya telah dinakalkan dua nukilan daripada dua tokoh salaf. Yang pertama Al-Imam Ahmad bin Hanbal, yang kedua nukilan daripada Al-Imam At-Tirmidzi. Dalam nukilan tersebut telah dijelaskan ataupun menjelaskan apakah sebenarnya pegangan salaf, i'tiqad mereka berkaitan dengan ayat-ayat sifat, ataupun disebut juga ayat-ayat mutasyabihat. Kalau kita rujuk semula pada perkataan Al-Imam Tirmidzi, kata Al-Imam Tirmidzi, وقال الإمام الحافظ الترمذي في سننه والمذهب في هذا عند أهل العلم من الأئمة مثل سفيان الثوري ومالك بن أنس وابن المبارك وابن عيينة ووكيع وغيرهم. Dan bermula mazhab pada masalah ini di sisi salaf daripada kalangan ulama-ulama yang ulung seperti Sufyan Thauri, Imam Malik bin Anas, Ibnul Mubarak, Ibnu Uyainah, Waki' dan lain-lain. Apabila mereka berinteraksi dengan hadis-hadis sifat, apa yang mereka akan lakukan? Annahum rawaw hadhil asya'. Mereka meriwayatkan hadis-hadis seperti ini. Kemudian mereka akan berkata, turwa hadhil ahadith wa nu'minu biha wa la yuqalu kaif. Inilah hakikat mazhab tafwid yang selalu kita nyatakan. Diriwayatkan hadis-hadis ini oleh kerana hadis ini datang daripada jalur yang mu'tabar, maka hadis ini hendaklah diriwayatkan sebagai menunah amanah riwayat. Diriwayatkan hadis-hadis ini dan kami beriman dengannya, dan tidak ditanya kaifah. Tidak ditanya kaifah.
wala yuqalu kaifa. Tidak ditanya kaifa. Bukan tidak diketahui kaifiat, tetapi tidak ditanya kaifa. Wa hadha alladhi ikhtarahu ahlul hadith an turwa hadhihi al-ashya'u kama ja'at wa yu'manu biha wa la tufassar wa la tutawaham wa la yuqalu kaif. Ini yang dimaksudkan menyerahkan ilmunya kepada Allah, bukan menyerahkan kaifiatnya kepada Allah, bukan menyerahkan ilmu tentang kaifiat. Kecelaruan berlaku apabila ditafsirkan mazhab salaf itu dengan makna menyerahkan ilmu tentang kaifiatnya kepada Allah, tetapi diserahkan maknanya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan inilah yang telah memilih akan dia oleh ulama hadis, bahwasanya diriwayatkan perkara-perkara ini seperti mana datang. Seperti mana dia datang, begitu kita riwayatkan. Kalau dalam riwayat ada menyebut lafaz qadam, maka kita sebut qadam. Kalau dalam riwayat ada menyebut lafaz ain, maka kita akan menyebutnya ain. Tidak boleh tasarruf pada lafaz riwayat tersebut. Diriwayatkan seperti mana dia datang. Wa yu'manu biha, dan diimani dengannya. Wa la tufassar, dan dia tidak ditafsirkan. Tengok, dia tidak ditafsirkan. Tidak ditafsirkan, tidak dinyatakan ini makna yad ini adalah hakikat anggota. Ditafsirkan. Tidak ditakyinkan apakah muradnya. Wala tutawaham, dan tidak disangka-sangka, tidak digambar-gambarkan apa maknanya. Wala yuqalu kaif, dan tidak ditanya. Adalah suatu perkara yang bid'ah apabila bertanya kaifa. Wa hadha, inilah keadaan ahli ilmu yang telah memilih akan dia dan berpandangan dengannya oleh mereka. Ini kita telah baca semalam, dan tengok apa yang disebut seterusnya. Hadha huwa madhhabus salaf. Hadha huwa madhhabus salaf rahimahumullah. Ini adalah madhab salaf. Apakah madhab salaf? Fahum yufawwiduna fil ma'na wa la yufassirun. Mereka menyerahkan, mereka melakukan tafwid, mereka menyerahkan pada makna, dan mereka tidak mentafsirkan. Serahkan apa maknanya, serahkan kepada Allah, dan kita tidak sebut apa-apa. Maknanya itu, maknanya ini. Serahkan maknanya itu kepada Allah. Fa'aina, kemudian kata pengarang, fa'aina hadzal madhhabu min qawli man yufassir wa yansibu lillahi ta'ala al-yad al-jarihata. Cuba kita buat perbandingan antara madhab salaf dengan madhab mereka yang mendakwa madhab mereka madhab salaf. Di mana madhab mereka dan di mana madhab salaf? Adakah sama seperti mana yang diriwayatkan daripada salaf? Di manakah madhab ini, madhab salaf ini, kalau nak dibandingkan dengan kata-kata ataupun i'tiqad mereka yang mentafsirkan? Tafsirkan, yad ini maksudnya anggota. Tafsirkan, yad ini maksudnya ajza, maksudnya ab'ad bagi Allah. Dan mereka telah, dan dia telah menisbahkan kepada Allah al-yad, al-yad dengan makna al-jarihah, anggota.
wal istiwa'a alladhi huwa julusun wa istiqrarun wa mumassah, dan orang yang telah menisbahkan kepada Allah al-istiwa, bukan hanya dia berhenti pada perkataan istiwa, tetapi dia buat lebih lagi daripada tu. Apa yang dia buat? Istiwa itu ditafsirkan. Istiwa itu maknanya duduk ataupun bersemayam. Kalau dia hanya riwayatkan, kalau dia hanya mengikut mazhab salaf, maka dia riwayatkan hadis tersebut istiwa tanpa dia tafsirkan. Tetapi apabila ditafsirkan dengan mengatakan istiwa itu maknanya bersemayam, julus, duduk, wastiqrar, tetap, tetap di satu tempat, macam kita duduk atas kursi, maka kita berhenti di situ, tetap, istiqrar. Wa mumasah, bersentuhan. Bersentuhan maknanya bila kita duduk atas kursi, kita bersentuhlah dengan kursi tersebut. Sedangkan dalam ayat Al-Quran tiada perincian seperti ini. Jadi memperincikan ini sebenarnya lebih teruk daripada takwil. Tiada pun sebut perkataan julus, tiada pun sebut perkataan istiqrar, tidak ada pun sebut perkataan mumasah. Kemudian kita telah panjangkan makna istiwa itu kepada makna yang salaf mengatakan kita tidak tafsirkan. Kita diam, kita riwayatkan macam mana dia datang dan kita tidak tafsirkan. Wa nuzulan, dan mereka telah menisbahkan nuzul. Dia telah menisbahkan nuzul. Apa dia nuzul? Huwa harakatun wa intiqal. Nuzul itu maknanya bergerak dan berpindah. Wa ghaira dhalika, dan selain daripada yang telah disebutkan, daripada turruhat, perkara-perkara yang merapu dan sangkaan-sangkaan serta waham. Banyak lagi contoh. Jadi Dr. Saifuddin ingin menarik perhatian kita. Cuba dibuat muqaranah dan perbandingan. Mereka yang mendakwa bermazhab salaf, adakah sebenarnya telah mengikuti apa yang salaf nyatakan? Fahal hadha huwa alladhi yaqsiduhu salafu indama yaqulun amirruha kama ja'a bila tafsir? Adakah ini yang dimaksudkan oleh salaf ketika mereka berkata amirruha kama ja'at bila tafsir? Cuba kamu bandingkan apa yang kamu buat dengan salaf sebutkan. Salaf sebutkan amirruha kama ja'at bila tafsir. Perkataan bila tafsir, perjalankanlah riwayat-riwayat ini seperti mana dia datang. Jangan ditukar perkataan itu. Amirruha kama ja'at, amirruha kama ja'at bila tafsir. Maka adakah ini yang dimaksudkan oleh salaf, yang mereka ini berkata amirruha, jalankanlah, lalukanlah hadis-hadis ini, riwayat-riwayat ini, lafaz-lafaz yang dilafazkan di dalamnya, seperti mana dia datang, tanpa melakukan tahrif, tanpa melakukan manipulasi, menukar kepada lafaz yang lain. Bila tafsir, tanpa mentafsirkan. Fa aina alladhina yuthbituna sifatin lillahi ta'ala hiya mithlu sifatil bashari mimman yufawwiduna ilma al-ayatil mutashabihati kulliha ila Allah ta'ala ma'at tanzih. Maka di mana letaknya kedudukan orang yang mana mengisbatkan sifat Allah? Mengisbatkan sifat Allah sama seperti mana sifat manusia. Di mana mereka
berbanding dengan orang yang menyerahkan ilmu pengetahuan tentang ayat-ayat mutasyabihat ini, serahkan apa maknanya itu, serahkan kepada Allah. Serahkan kepada Allah bersama dalam hati beriktikad pasti makna yang terkandung di dalam ayat tersebut adalah makna yang tanzih, menyucikan Allah, mengkuduskan Allah Subhanahu wa taala daripada sebarang penyerupaan dengan makhluk. Jadi mazhab salaf ini bukan tafwidul kaifiyah. Kita ulang lagi. Mazhab salaf ini bukan menyerahkan tafwidu ilmil kaifiyah. Kita serahkan tangan tu tahu, yad tu maknanya tangan, tapi bagaimana tangan itu, apa hakikat tangan itu, daripada cahaya ke, daripada daging ke, daripada angin ke, ataupun daripada apa ke, yang tu kita tak tahu. Dan bagaimana bentuknya, itu kita tak tahu. Itu bukan mazhab salaf. Itu bukan mazhab salaf. Iaitu mazhab salaf itu ditafsirkan sebagai tafwidul kaifiyah, hakikat dan bentuk. Tetapi mazhab salaf adalah menyerahkan apa maknanya, pengetahuan tentang maknanya itu sendiri. Maknanya yad itu kita tak kata dia itu makna qudrah, kita juga tidak kata dia itu makna anggota. Apa makna tafwiduhu ilallah? Itulah mazhab salaf. Dalam keadaan kita i'tiqad dalam hati, pasti makna yang ada di dalamnya adalah sesuatu makna yang bersepatan dengan ayat laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir. Wa laisa hadha huwa mawdi'a bayani madhhabi ulaika alladhina yansibuna ila salafis salih wa yulabbisuna ala 'ammatin nasi bi ba'd at-tahwilat وتصدر منهم كلمات لا يفهمون معناها ويتصدرون المجالس فيفتون الناس فيضلون ويضلون بل سوف نزيد بيان أحوال خصوصا في هذا العصر فيما يلي من الفصول إن شاء الله تعالى. Dan bukanlah ini tempatnya bagi menerangkan dan menjelaskan mazhab, aliran ataupun i'tiqad mereka itu yang menisbahkan yantasibun, yang menisbahkan diri mereka kepada salaf. Ini bukan tempatnya untuk kita memperincikan apakah sebenarnya mazhab mereka yang telah menisbahkan diri mereka kepada salafus salih. Wa yulabbisuna ala amatin nas, dan mereka telah mengelirukan orang awam dengan bi ba'dhi tahwilat, dengan sebahagian daripada ayat-ayat, perkataan-perkataan yang bombastik. Jadi menggunakan perkataan-perkataan yang nampak besar. Tahwil nampak besar, nampak menggerunkan. Kalau kamu ini sembah Allah, tetapi kamu tidak tahu Allah itu duduk di mana, jadi bagaimana? Itu contoh ayat tahwil. Jadi bila dia sebut kepada orang awam pun nampak macam logik. Betul lah, takkanlah kita nak sembah Tuhan yang kita tak tahu dia ada kat mana. Nampak tak? Jadi itu yang dipanggil ayat tahwil. Kemudian watasduru minhum, dan keluar daripada mereka kalimah-kalimah, perkataan-perkataan yang mereka tidak pun memahami maknanya. Wa yatasaddaruna al-majalisa, dan mereka berada di hadapan, mengetuai majlis-majlis
lalu mereka memberi fatwa kepada orang ramai, dan mereka sesat dan menyesatkan. Bahkan kami akan memberi penjelasan tambahan berkaitan dengan keadaan-keadaan mereka, khususnya di zaman ini, di dalam fasal-fasal yang berikut insya-Allah ta'ala. Kalau kita ingin membincangkan perkara ini, jadi ada setengah kita berlaku kesilapan dalam perbahasan. Ketika kita ingin membahaskan, ketika kita ingin melakukan jidal billatihi ahsan, kaedah yang pertama yang perlu kita selesaikan dahulu, kita hendaklah pasti apa yang kita ingin kritik lawan kita itu memang sebenarnya dia berpegang dengan perkara tersebut, ataupun disebut tahqiqul marad. Perlu ada tasawur yang betul. Perlu ada tasawur yang betul apa sebenarnya pegangan khasam. Dan setelah kita pasti dan jelas begitulah i'tiqad mereka, maka barulah kita melancarkan jawapan. Bukan kita mengkritik lawan dalam keadaan sebenarnya lawan ataupun khasam bukan berpandangan seperti itu. Jadi kita dah buang masa, dan hujah kita itu dipanggil sejuk. Hujah kita tidak berguna dan tidak bermanfaat. Maka perlu pastikan dahulu apakah sebenarnya pegangan mereka. Dan bagaimana kita dapat mengetahui pegangan mereka. Dan untuk mengetahui pegangan mereka, hendaklah merujuk sumber prima yang memang terus daripada kitab-kitab. Kalau seseorang ingin mengkritik dan menyanggah Syiah misalnya, maka perlu dia pastikan apa sebenarnya i'tiqad Syiah dalam perkara itu dan perkara ini. Ambilannya bukan daripada kitab orang kita. Mungkin nukilan itu ada kesalahan. Maka terus mengambil daripada sumber pertama dan utama, asal. Dan setelah kita pasti dan jelas, maka barulah kita membahaskannya. Maka itulah yang telah dilakukan oleh Dr. Said Fauda menulis kitab Al-Kashifus Saghir. Al-Kashifus Saghir. Jadi dalam kitab Al-Kashifus Saghir, di sana konsep yang dipakai oleh beliau adalah beliau akan menjelaskan dan mentuntaskan apa sebenarnya pandangan Ibnu Taimiyah dalam sesuatu masalah. Dan pandangan itu dikonfirmkan, dituntaskan berdasarkan sumber ambilannya memang terus daripada kitab beliau. Setelah kita jelas, maka barulah kita menyatakan apa sebenarnya yang bercanggah, apa hujahnya dan seumpamanya. Jadi boleh dapatkan kitab Al-Kashifus Saghir kalau memang seorang itu ingin mendalami dalam masalah ini, maka telah dikhidmati oleh beliau Dr. Said Fauda, jazahullahu khairal jaza, dan di situ kita dapat senarai panjang, di hadapan kita, dan untuk hujahnya dia kitab lain. Hanya kitab itu menyenaraikan saja. Contohnya dalam masalah istiwa, apa sebenarnya pegangan Ibnu Taimiyah, Syekh Ibnu Taimiyah, apa sebenarnya pegangannya dalam masalah qidam. Dalam masalah apa? Qidamun naw'i, apa sebenarnya pandangan beliau. Maka setelah diketahui dengan jelas, maka barulah apa yang kita kritik itu kena pada tempatnya. Jadi kita teruskan. Wa sawfa nazidu madhhab as-salafi bayanan linuwaddiha kaifa anna as-salafa yasta'ila كيف أن السلف يستحيل أن يصدق عليهم أنهم كانوا من المشبهة
الذين يثبتون الجهة والحد والحركة والحيز لله تعالى. قال الشيخ العلامة شهاب الدين الحلبي المشهور بابن جهبل ومذهب السلف إنما هو التوحيد والتنزيه دون التجسيم والتشبيه، والمبتدعة تزعم أنها على مذهب السلف. Dan kami akan menjelaskan, kami akan menambah penjelasan tentang mazhab salaf supaya kita menjadi jelas bagaimanakah bahawasanya mustahil keadaan salaf itu bertepatan dengan keterangan bahawasanya mereka ini daripada kalangan musyabbihah. Supaya kami akan menjelaskan bagaimana bahawasanya salaf itu mustahil bertepatan ke atas diri mereka itu bahawasanya mereka ini dipanggil musyabbihah. Maknanya kalau kita betul-betul memahami mazhab salaf, maka mustahil untuk mereka ini, salaf Ahmad Ambal, Imam Syafi'i, Imam Tirmizi, Imam Bukhari, mustahil mereka ini, ciri-ciri mereka ini sepadan dengan musyabbihah. Yang mana musyabbihah ini adalah golongan yang mengisbatkan arah, mengisbatkan batas, mengisbatkan pergerakan, mengisbatkan ruang kepada Allah Ta'ala. Akan dijelaskan pada fasal-fasal yang berikut. Telah berkata oleh Syekh Allamah Shihabuddin Al-Halabi Al-Mashhur Bibni Jahbal. Bibni Jahbal. Beliau ini antara orang yang terkenal melakukan kritikan terhadap Syekh Ibni Taymiyah, Ibni Jahbal. Jadi apa kata Ibni Jahbal dalam karangannya? Dan bermula mazhab salaf hanya senya adalah tauhid. Tauhid mengesakan Allah, tanzih mensucikan Allah. Bukanlah mazhab salaf itu tajsim, menisbahkan jisim, tashbih, menyerupakan. Dan ahli bid'ah telah mendakwa bahawasanya mereka itu berada di atas mazhab salaf. Ini ringkasan daripada Ibni Jahbal. Mazhab salaf ini tauhid dan tanzih, bukan tajsim, bukan tashbih. Kemudian dipetik perkataan penyair, wa kullun yadda'una wisala layla wa layla la tuqirru lahum bidzaka. Dan semua orang mendakwa mereka ini bercinta dengan Laila, sedangkan Laila tidak pernah mengaku apa yang mereka dakwakan itu, tidak pernah memberi pengakuan terhadap mereka bagi apa yang mereka dakwakan. Wa kaifa yu'taqadu fi salafi annahum ya'taqiduna at-tashbiha aw yaskutuna 'inda zuhuril bid'ah. وقد قال الله ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. وقال الله تعالى وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لا تبيننه للناس ولا تكتمونه. وقال الله تعالى لتبين للناس ما نزل إليهم. Bagaimana kita boleh kata bahwasanya salaf itu mereka beriktikad dengan penyerupaan Allah dengan makhluk, dan mereka ini berdiam sahaja ketika bid'ah mula tersebar dan zahir. Sedangkan Allah Subhanahu wa taala menyatakan jangan kamu campur aduk hak dengan batil, dan kamu menutup hak sedangkan kamu tahu tak mungkin. Dan ingatlah ketika Allah mengambil perjanjian daripada orang yang diberi kitab, tanggungjawab ulama orang yang diberi kitab, bahwasanya kamu kena jelaskan kepada manusia, jangan kamu selindung, jangan kamu tutup, dan supaya kamu menjelaskan kepada manusia apa yang telah diturunkan kepada mereka.
Kemudian disambung lagi, dibuat nukilan daripada Imam Abu Ja'far At-Tahawi. Jadi kitab At-Tahawi, ini siapa yang mengajar di madrasah, sebahagian madrasah menjadikan kitab Aqidah Tahawiyah ini sebagai muqarrar. Maka gunakanlah syarahan-syarahan yang bukan menjurus kepada tashbih dan tajsim, tapi gunakan syarahan. Antara syarahan yang terbaik sudah tentu yang dikarang oleh Dr. Said Fauda yang bertajuk dan berjudul Asy-Syarhul Kabir, 2 jilid besar. 2 jilid besar. Adapun syarah Aqidah Tahawiyah yang dikenali sebagai Abul Izz Al-Hanafi, maka beliau ini bukanlah berada di atas manhaj tanzih, tetapi banyak di atas tashbih. Maka telah berkata Al-Imam Abu Ja'far At-Tahawi, ini akidah yang hampir yang berada di zaman salaf. Jadi dalam pembelajaran akidah dalam sistem Deobandi, maka kita mempelajari dua-dua aliran. Yang pertama, kita mempelajari aliran ilmu kalam. Ilmu kalam, misalnya kalau di belah Indo-Pak dipelajari akidah Nasafiyah misalnya, berkaitan dengan akidah tetapi melalui uslub ilmu kalam. Dan juga dipelajari akidah Tahawiyah. Jadi akidah Tahawiyah ini menggunakan mazhab salaf dalam masalah ini, iaitu melakukan sard, menyenaraikan apakah akidah yang sepatutnya yang diiktikad oleh seorang muslim. Jadi kata Al-Imam Abu Ja'far At-Tahawi, innallaha wa'idun la syarikalah, sesungguhnya Allah itu esa, tiada sekutu baginya, wala syai'a mithluhu, tiada sesuatu pun seumpamanya, wala syai'a yu'jizuhu, dan tiada sesuatu pun yang melemahkannya, wala ilaha ghairu, dan tiada ilah selain daripadanya. Jadi cuba kita tengok apa syarahan bagi perkataan ini. Lihat dalam Asy-Syarhul Kabir. Sekarang ini pun Ustaz Muaz pun ada buat pembacaan secara tertutup. Jadi boleh minta beliau lah untuk masuk dalam grup baca Syarah Kabir. Memang sangat bermanfaat. Kalau kita ada peluang pun kita akan baca, ambil masail-masail yang sangat penting. Yang kita sedang baca 2-3 hari ni baru satu masalah, tapi oleh kerana masalah ini berlaku banyak ikhtilaf, maka kita mengutamakan pembacaan tentangnya. Banyak lagi masail berkaitan dengan akidah yang perlu dituntaskan. Ingat, bila kita belajar akidah bukan maksud utama untuk berdebat, tapi maksud utama untuk menghilangkan kejahilan dan mengisi ilmu yang sahih dalam diri kita. Jadi kata Imam At-Tahawi, wala syai'a misluhu, tidak ada sesuatu pun yang seumpama dengan Allah. Ini berdasarkan firman Allah, laisa kamitslihi syai'. Tidak ada langsung persamaan Allah dengan makhluk. Jadi yang qadim bila ibtida, daimun bila intiha. Kenapa kita suka jadikan teks daripada Abu Ja'far At-Tahawi ini sebagai sandaran? Sebab beliau ini dikira salaf awal, kan? Al-Imam At-Tahawi. Maka perkataan qadim misalnya, ada orang mengkritik qidam baqa, sifat 2 bulan perkataan qidam, mengatakan tidak ada dalam Al-Quran yang menisbahkan kepada Allah dengan sifat qidam. Maka tengok, mengitlakkan perkataan qadim kepada Allah Subhanahu wa taala itu telah digunakan oleh salaf. Qadimun bila ibtida, dia adalah zat yang qadim yang tiada permulaan baginya. Daimun bila intiha, yang dia adalah kekal tanpa ada kesudahannya. La yafna, tidak akan binasa. Wala yabit, tidak akan hancur. Wala yakunu illa ma yurid. Yabit ni tak pupus,
dan tidak adalah dia itu melainkan, tidaklah berlaku sesuatu melainkan apa yang dia kehendaki. La tablughuhul awham, dia adalah zat yang sangkaan-sangkaan tidak boleh mencecah, tidak boleh mencapainya. Wala tudrikuhul afham, dan tidak boleh dijangkau oleh pemahaman. Wala tushbihuhul anam, dan tidak menyerupai akan dia oleh makhluk. Pegang akidah itu. Allah itu tidak menyerupai dengan mana-mana makhluk. Kemudian kita tengok di sini. Sambung. Fanzuru ibadallah fi kalami haula'il a'lam wal yakhtabir kullu wahidin minkum nafsahu. Sekejap. 5 minit. Ada nak kena betulkan handphone ni. Sekejap ya.